Imam Jalaluddin Ad-Dawani juga seorang ulama akidah yang hebat. Dalam kitabnya Az-Zuwara wa Ta'likat alaihi fi tahqiqil mabda wal ma'ad menerangkan bahawa al-haqiqah Muhammadiyah adalah penzahiran yang paling sempurna kepada seluruh sifat-sifat ketuhanan dan nama-nama ilahi. Maka baginda adalah yang paling layak menerima limpahan kewujudan, iaitu Al-Faidul Wujudi, yang menjadi sumber kepada segala kebaikan dan kesempurnaan. Perkara yang disebutkan Imam Dawani dipersetujui oleh seluruh ulama, ya, daripada pelbagai aliran. Mulla Ali Qari, seorang ulama yang hebat dalam bidang hadis, Qami'ul Bida'ah wa Muhyi Sunnah, orang yang menegakkan sunnah dan menghapuskan bid'ah, itu gelaran bagi Mulla Ali Qari, menyatakan bahawa hadis yang menyebut bahawa Nabi Muhammad SAW adalah orang yang pertama diizinkan sujud di hari kiamat adalah kerana ciptaan pertama yang dijadikan Allah ialah ruh atau nur baginda SAW. Juga dalam Mirqatul Mafatih, juga kitab hadis oleh Mulla Ali Qari, Mirqat, beliau menyatakan dalam Babul Haudi wa Syafa'ah, beliau mengatakan bahawa jika bukan Nabi Muhammad SAW sebagai ciptaan pertama, maka tidak terciptalah alam dan segala isinya. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Taala, saya meneliti beratus-ratus kitab para ulama daripada pelbagai aliran, daripada pelbagai jalur pemikiran, baik daripada kalangan Asy'ariyah, Maturidiyah dan juga Atsariyah. Dan juga saya menjenguk dalam kitab Imam Ibn Taymiyah dan juga anak-anak muridnya seperti Imam Ibn Qayyim, Imam Ibn Kathir, Imam Ibn Rajab Al-Hambali. Mereka semua sepakat bahawa kalau bukan kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam ini tidak akan tercipta. Baginda adalah kutub kepada seluruh kewujudan alam. Seluruh kewujudan alam ini berpaksi kepada pusatnya yang termulia, iaitu hakikat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada sebarang perselisihan di sini. Hanya senya ulama-ulama yang datang kemudian ini, mereka mengatakan ini tidak hadis, hadis ini tidak sahih, hadis ini tidak benar, hakikat Nabi Muhammad, kalau bukan kerana Nabi Muhammad, alam ini tidak tercipta, ini tertolak. Orang-orang yang mengkaji amat-amat memahami bahawa tidak ada ulama yang terdahulu yang menolak hakikat ini. Daripada pelbagai aliran, kajilah. Hanya orang-orang yang mutaakhirin yang selepas kerajaan Saudi terbentuk barulah menolak kenyataan bahawa laula Muhammad ma khuliqatil aflak ataupun ma khuliqatil alam, kalau bukan kerana Nabi Muhammad alam ini tidak tercipta. Hanya ditolak hanya oleh ulama-ulama segelintir daripada orang-orang yang berada daripada pihak yang hanya memusatkan pemikiran mereka sekadar apa yang mereka cuba faham daripada pengertian mereka yang sempit, bukan berdasarkan kepada kefahaman menyeluruh ulama sepanjang zaman yang memahami kenyataan dan realiti tersebut.